Koordinasi badan melibatkan tindakan secara harmonis antara organ dan sistem dalam badan untuk menghasilkan respon yang selaras. Koordinasi menyelaraskan aktiviti organ dan sistem dalam badan supaya berfungsi dengan lebih cekap dan efisien. Terdapat dua sistem koordinasi pada manusia, iaitu koordinasi saraf yang melibatkan sel saraf atau neuron, reseptor, otak atau saraf tunjang dan efektor. Dan koordinasi kimia melibatkan hormon yang dirembeskan oleh kelenjar endokrin tertentu. Sekarang, mari kita perhatikan sistem saraf manusia. Sistem saraf manusia merupakan satu sistem komunikasi yang kompleks. Sistem saraf berfungsi mengawal dan mengkoordinasi organ dan bahagian badan supaya aktivitinya dapat berjalan secara berselaras, harmoni, cekap pada masa dan kadar yang diperlukan. Sistem saraf manusia terdiri daripada sistem saraf pusat dan sistem saraf periferi. Sistem saraf pusat merupakan satu pusat untuk menerima impuls saraf dan reseptor dari organ deria untuk ditafsirkan. Sistem saraf pusat terdiri daripada otak dan saraf tunjang. Sistem saraf periferi terdiri daripada sistem saraf soma dan sistem saraf autonomi yang menghubungkan sistem saraf pusat kepada semua bahagian badan. Sistem saraf soma mengawal tindakan terkawal seperti menyanyi dan membaca. Sistem saraf autonomi mengawal tindakan luar kawal seperti pernafasan, peristalsis dan denyutan jantung. Neuron ialah unit asas sistem saraf. Fungsi neuron adalah untuk membawa impuls saraf. Neuron mempunyai satu nukleus yang dikelilingi oleh sitoplasma. Badan sel merupakan bahagian neuron yang mengandungi nukleus. Dendrit merupakan unjuran sitoplasma yang berfungsi menerima impuls saraf dan menghantarnya ke badan sel. Dendron ialah jenis dendrit yang berfungsi membawa impuls ke badan sel. Akson ialah jenis dendrit yang membawa impuls keluar dari badan sel. Manusia mempunyai tiga jenis neuron, iaitu neuron deria, neuron motor dan neuron perantaraan. Neuron deria membawa impuls dari reseptor di kulit atau organ deria ke sistem saraf pusat. Neuron perantaraan menyambungkan neuron deria dengan neuron motor. Neuron ini hanya terdapat di dalam sistem saraf pusat, iaitu di dalam otak dan saraf tunjang sahaja. Neuron motor membawa impuls dari sistem saraf pusat ke efektor seperti otot-otot atau kelenjar-kelenjar. Dalam sistem saraf kita, neuron deria, neuron perantaraan dan neuron motor dihubungkan antara satu sama lain melalui sinaps dalam jirim kelabu saraf tunjang. Sinaps memastikan impuls bergerak dalam satu arah sahaja. Sekarang, mari kita lihat hubungan antara reseptor, efektor, neuron dan kedudukannya di dalam sistem saraf kita. Neuron deria membawa impuls dan reseptor di organ deria ke sistem saraf pusat.
neuron perantaraan menghubungkan kedua-dua neuron deria dan neuron motor. Manakala, neuron motor membawa impuls dari sistem saraf pusat ke efektor yang merupakan otot-otot ataupun kelenjar. Reseptor ialah sel di organ deria yang mengesan rangsangan akibat perubahan persekitaran. Manusia dikurniakan 5 organ deria utama yang membolehkan kita mengesan sebarang rangsangan luaran. Efektor pula ialah bahagian organ yang bergerak balas terhadap rangsangan yang diterimanya. Sebenarnya, sebarang aktiviti harian kita sama ada gerak balas fizikal, kimia atau fisiologi badan tidak terpisah daripada koordinasi badan. Kesihatan mental dan amalan hidup yang berdisiplin penting untuk mengekalkan keharmonian sistem koordinasi badan kita.